Apa khabar semua? Terima kasih sebab sudi menonton di sini. Jom kita mulakan menonton sambil minum kopi dan makan koci. Barulah kokoci. Ali Salimin atau lebih dikenali sebagai Abang Ali yang juga aktivis Persatuan Pengguna Semboyan Satu Malaysia meninggal dunia semalam 22 Januari 2022. Perkara itu dimaklumkan pengerusi persatuan itu, Yusof Azmi dalam entri terbaharu di laman Facebook rasminya pagi tadi. Yusof antara lain memaklumkan dia dalam perjalanan ke Hospital Muar untuk menuntut jenazah Allahyarham. Mohon maaf, saya tidak dapat jawab sebarang panggilan. Saya sekarang dalam perjalanan ke Hospital Muar, Johor bagi menuntut dan mandikan jenazah Allahyarham Ali bin Salimin. Saya Yusof Azmi mohon doa saudara-saudari semua bermurah hati sedekahkan surah Al-Fatihah buat Allahyarham Ali bin Salimin, jelasnya. Pelawak dan selebriti terkenal Shuib juga berkongsi perkara berkenaan melalui perkongsian terbarunya di laman Instagramnya. Allah Abang Ali, ampuni segala dosa-dosanya ya Allah, tempatkan dia di kalangan orang-orang beriman. Allahu Akbar, Al-Fatihah. Doakan Allahyarham Abang Ali ye semua, berikut merupakan komen yang ditinggalkan di ruangan captionnya. Difahamkan Allahyarham Abang Ali terlibat dalam kemalangan jalan raya di Pagoh, Johor. Allahyarham sebelum ini aktif dalam menjalankan kerja aktivis bersama Semboyan Malaysia dan Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM. Sampai habis awak semua menonton. Terima kasih sebab sudi menonton di Kokoci TV Channel. Semoga yang memberi sokongan kepada kami, kami doakan semua mendapat rezeki yang melimpah ruah. Jangan lupa jika nak sebarang bekerjasama, ada email kami di bawah tu. Sampai di sini sahaja dulu. Tengok-tengok juga video yang lain. Sekian, terima kasih.